Assalamualaikum. Kembali lagi dalam channel Nur Haifa. Hari ni Haifa nak ajar macam mana cara untuk kita keluarkan duit daripada TikTok Seller. Okay, first kali kena ada aplikasi TikTok Seller. Okay, yang kedua korang kena pergi kat home. Okay, ni untuk yang first time nak buat nak keluarkan duit. Okay, tekan dekat home. Lepas tu tekan dekat payment. Okay, nanti dia akan suruh kita masukkan passcode kat situ. Okay, masukkan passcode, maksudnya set password lah, maksudnya macam pin, dia macam pin number. Okay, korang masukkan pin number dekat situ. Tak kisahlah apa-apa, asalkan ikut yang dia nak. Macam contoh kalau 5 digit, letak 5 digit. Kalau 6 digit, letak 6 digit nombor, okay. Lepas tu pastikan korang ingat nombor yang korang set tadi tu, yang password tu, sebab nanti bila nak keluarkan duit, dia akan minta lagi sekali tau benda tu. Okay, lepas tu korang kena pergi tekan dekat bahagian finance dekat home tadi tu. Lepas tu bila tekan tu, korang akan nampak satu paparan baru yang menunjukkan ada tulisan available to withdraw, ataupun yang ke atas tu kan, yang kosong tu dah berubah jadi nombor. Maksudnya dah ada kita punya hasil jualan kita lah. Okay, so kalau kita dah tekan tadi withdraw, okay, lepas tu dia akan minta payout method. Kalau belum ada account bank lagi, tekan add new payout method tu. Kalau tak ada, kalau dah ada, dia akan keluar ke atas tu kita punya bank transfer, dia tulis. Lepas tu di bawah tu dia tulis macam nombor account bank kita. Okay, tekan yang tu. Lepas tu pilih bank transfer. Lepas tu masukkan duit tu. Okay, tekan je bank transfer tu, keluar link bank account, paparan macam ni. Okay, dia akan tulis lah ni nama account bank, nombor account bank. Okay, dan atas tu ada nama kita tau. Yang nama tu memang tak boleh ubah. Okay, kalau nak ubah yang tu, kalau tersilap dan sekiranya duit tak masuk, baru kita ubah. Kita kena report dekat TikTok Help Center. Okay, kalau ada masalah, duit tak masuk, memang kena report dekat TikTok Help Center. Okay, kalau yang macam memang betul, nama tu dah betul semua, so just masukkan account bank, nama bank, macam bank apa, Maybank ke apa kan. Just masukkan situ, lepas tu negeri dengan postcode kot, tak silap Haifa. Okay, lepas tu tekan je kat bawah tu ada butang tu kan, tekan je yang tu. Lepas kita dah buat tu, dia akan suruh kita confirm information kita. Okay, kita confirm information kita tu, pastikan tak ada maklumat yang salah. Lepas tu kan, kita dah tekan confirm tu, kita terus tengok pula paparan seterusnya. Okay, confirm nak masukkan berapa nilai untuk kita keluarkan duit ni. Okay, sama ada nak withdraw all, tekan je withdraw all, ataupun certain amount. Contoh kita nak keluarkan RM50 je, okay, tekan je, tulis kat situ, type je 50. Okay, lepas tu confirm to withdraw. Okay, dah confirm, barulah duit tu akan masuk dalam account bank kita. Okay, duit tu dah masuk account bank, kita terus buka kita punya apps bank kita tu. Okay, buka lah Maybank, Maybank to you lah. Kalau CIMB, ada CIMB click CIMB online ke apa tak. Okay, buka je, lepas tu tengok duit tu masuk ke tak. Biasanya dia akan terus masuk, tak ada, ada macam tempoh menunggu. Biasanya dia macam laju lah, dia cepat nak masuk. Cuma nak dapat duit tu je lambat. Cuma bila dah withdraw, dia akan proses dia cepat, memang akan terus masuk. Okay, so itu sahaja video Haifa kali ni. Okay, jika ada apa-apa masalah, korang boleh DM Instagram HFHRS. Haifa akan cuba jawab kat situ. Okay, so itu sahaja. Semoga video ni bermanfaat buat semua. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Bye. Assalamualaikum.